இது ஃபர்ஸ்ட் மலேசியாவின் செய்திகள் உங்களுக்காக. Okay, saya berada di Kampung Division atau Kongsi 14 Jalan Bukit Selambau. Di sini adalah sebuah kampung yang tidak mempunyai akses internet langsung. Hari ini mungkin anda semua tertanya bagaimana Jalan Bukit Selambau. Jalan Bukit Selambau. Jalan Bukit Selambau. So ini adalah mungkin anda tertanya kalau tak ada internet macam mana saya gunakan wifi live Facebook. Inilah teknologi yang dibuat oleh pemuda di sini, iaitu saya kini menggunakan modem yang diusahakan oleh belia-belia di kawasan kampung ini. Saya tak boleh pergi jauh, kalau saya pergi jauh memang tak ada internet. Bukan saja tak ada internet tetapi tidak ada akses telekomunikasi di kawasan ini. Terdapat lebih kurang 170 penghuni di kampung ini. Kebanyakan adalah penduduk India dan juga ada 5 atau 6 keluarga Melayu di sini. Dan juga 25 pelajar sekolah rendah dan menengah. Dan juga 3 atau 2 pelajar universiti yang ada di sini. Mereka semua kini menghadapi masalah disebabkan, bukan kini ya, sejak internet diperkenalkan memang kawasan ini tidak ada akses internet atau jalur lebar di kawasan ini. So kita minta supaya kerajaan perlu lihat, ini bukan di kawasan pendalaman Sabah atau ini bukan kawasan pendalaman di tengah hutan, tetapi ini adalah tidak jauh, lebih kurang 5 atau 6 kilometer daripada Sungai Petani dan juga lebih kurang 5 kilometer daripada Bukit Selambau. Dia di pertengahan. So memang di sini tidak ada akses internet langsung. Ini kita pun mengejutkan. Lebih kurang 170 penghuni sini menghadapi pelbagai isu. Kalau ada emergency pun mereka tidak boleh call. Tidak ada telefon. Mereka terpaksa naik bukit. Naik bukit ke kawasan tinggi untuk dapatkan 1 atau 2 bar. Ini menyebabkan kerisauan penduduk di sini sejak beberapa tahun yang lalu. Mereka telah buat banyak permohonan dengan YB kawasan, dengan SKM, dengan telco dan macam-macam pihak. Tetapi mereka hanya mendengar dan datang ke sini bila diminta untuk undi atau apa-apa. Datang sini dengan menyatakan bahawa mereka akan lihat. Tetapi setelah balik, mereka lupakan apa yang kesengsaraan penduduk di kawasan ini yang tidak mempunyai akses internet. Baru-baru ini selepas PKP, PKP dan PKPP sekarang, kerajaan telah menyarankan melalui Kementerian Pendidikan supaya mengadakan kelas online. Di sini ada 25 pelajar, langsung tidak ada akses bagaimana mereka nak belajar. Dan juga internet untuk pelajar universiti atau penuntut mahasiswa yang tidak ada internet langsung di sini. Dan satu hal adalah pekerja yang minta dikerja dari rumah menggunakan online. Tetapi itu pun tidak ada line. Maka di sini mereka menghadapi pelbagai masalah. Ada yang usahakan yang ini, tiang ini untuk meletakkan modem di paras yang tinggi supaya mendapat frekuensi jalur lebar mereka. Tapi ini adalah limit. Dia kena tukar bateri setiap 1 atau 2 jam. Dan juga akses ini pun tak berapa kuat sebab ini share oleh beberapa penduduk di sini. Ini bukan dan juga perlu modem itu sentiasa rosak disebabkan panas dan sejuk yang terletak di luar di sini. So ini walaupun ini satu kreatif yang dibuat oleh belia di sini, tetapi ini bukan penyelesaian. Kita minta supaya syarikat-syarikat telco yang ada di sini perlulah buat CSR. Jangan selalu mengingat sebagai untung sahaja, tetapi perlu melihat ini adalah kemudahan asas yang perlu disediakan. SKMM atau MCMC, Kementerian Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia, perlu pekah dalam isu ini supaya bantu penduduk di sini, walau apa cara pun. Mungkin frekuensi yang ada sedia ada tu perlu dinaikkan dia punya tahap supaya penduduk di sini dapat akses internet yang sempurna. Bukan macam tiang ini
ada lebih kurang 3 atau 4 tiang diletakkan di seluruh kampung ini untuk mengakses. Saya tak boleh pergi tunjuk banyak jauh sebab memang line ini ada limited. Saya tak boleh pergi jauh disebabkan modem ini ada range dia. So saya harap ini bukan kawasan pendalaman yang teruk, tetapi ini adalah satu kawasan di mana dekat dengan Sungai Petani. Kini kita bicara pasal 5G, 5G, tetapi di sini 1 KB pun tak dapat. 1 KB pun tak dapat. So saya minta supaya kerajaan lihat serius. Saya minta Perdana Menteri, Perdana Menteri yang baru-baru ini pergi ke Sabah memakan makan malam bersama seorang penuntut yang menghadapi masalah baru-baru ini di Sabah. Pergi, menteri pun pergi. Saya minta Menteri Khairi Jamaluddin pun, YB Khairi Jamaluddin pun pergi perlawan, dan banyak pihak nak pergi jumpa dengan seorang penuntut yang hadapi masalah internet di Sabah. Tetapi di sini satu kampung 170 penghuni menghadapi masalah ini. Kita harap semua menteri-menteri atau pegawai-pegawai atau pegawai SKMM atau telco-telco yang nampak video ini share kalau boleh, supaya ada akses internet dalam zaman 2020 ini. Kita bukan ada di zaman 70-an atau kita ada dalam zaman 80-an. Ini adalah tahun 2020. Sepatutnya negara ini maju. Tetapi bila kita lihat keadaan kampung ini, amat mengecewakan dan amat mengejutkan. Saya harap pemimpin-pemimpin yang janji sebelum ini datang ke sini untuk selesaikan masalah yang dihadapi oleh penduduk di kawasan division atau kongsi 14 di Bukit atau Bukit Selambau ini. Datang ke sini, lihat sendiri dengan mata you anda, tidak ada line telefon langsung. Kini saya ada di sini lebih kurang 2 jam saya berada di kawasan kampung ini. Memang tidak ada panggilan yang saya terima. Langsung tidak ada line. Nasib seorang ini memberi saya akses internet melalui modem mereka untuk saya bicara di depan live, di depan tuan-tuan dan puan-puan. Harap viralkan benda ini supaya Kementerian KPK, Kementerian SKMM atau Suruhanjaya Komunikasi Malaysia